Dalam perkembangan lain, Mahkamah Korona Shah Alam menetapkan tempoh 43 hari mulai 11 Februari hingga 12 April ini sebagai tarikh proceeding inquest bagi menyiasat punca kematian anggota bomba Muhammad Adib Muhammad Kasim. Seramai 30 saksi termasuk 6 doktor pakar yang merawat mangsa akan memberi keterangan. Hakim Rofiah Muhammad ketika pengurusan kes hari ini menetapkan 11 Februari hingga 28 Februari, 1, 4 dan 5 Mac, 19 Mac hingga 29 Mac dan 1 April hingga 12 April sebagai tarikh prosiding inquest itu. Saksi lain yang akan dipanggil memberikan keterangan adalah anggota bomba, polis, pasukan perubatan dan orang awam di tempat kejadian. 5 peguam diketuai Kamaruzzaman Abdul Wahab mewakili ahli keluarga Adib yang dilantik oleh bapanya Muhammad Kasim Abdul Hamid. Timbalan pendakwa raya seramai 3 orang pula diketuai Hamdan Hamzah, manakala peguam Shazlin Mansor mewakili Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan serta Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM serta Mansor Saad pula mewakili Suhakam. Selain kenyataan saksi, rakaman video turut akan dipaparkan di hadapan hakim. Alhamdulillah Muhammad Adib, 24 tahun, anggota Unit Bantuan Perkhidmatan Kecemasan JBPM Subang Jaya parah selepas dipercayai diserang dan dipukul perusuh dalam kejadian kekecohan di tapak kuil Sri Maha Mariaman USJ 25 Subang Jaya pada 27 November lepas. Alhamdulillah menghembuskan nafas terakhir di Institut Jantung Negara pada 17 Disember.